60% daripada bencana alam seluruh dunia adalah berkaitan air. Sama ada terlalu banyak air, banjir, ataupun terlalu sedikit air seperti kemarau. Dan ini menyebabkan berbilion-bilion ringgit kerugian setiap tahun. Dengan impak perubahan iklim, catatan jumlah hujan dan kering mencatat rekod setiap tahun dan seterusnya menjejaskan ekonomi dan kehidupan masyarakat. Oleh yang demikian, kita perlu memperkukuhkan strategi pelaksanaan, membabitkan pengurangan risiko bencana dan impak perubahan iklim seperti banjir yang merupakan salah satu fokus utama kerajaan pada masa ini. Saya masih ingat ketika lawatan ke Kelantan baru-baru ini, maklumat yang kita terima, tempat-tempat yang biasa tak banjir sekarang dah banjir. Dia biasalah kalau di Kota Baru tu banyak orang dah biasa banjir, macam di kampung saya. Tapi sekarang tempat-tempat yang sebelum ini tak pernah alami banjir, mereka alami, dan ini merupakan antara kesan perubahan iklim yang kita hadapi pada hari ini. Kita di peringkat kementerian harus mengambil kira dan memberi keutamaan kepada rakyat, khususnya golongan B40 dalam pengurusan banjir. Ya, kajian demi kajian menyatakan bahawa golongan B40 lah yang paling terdedah kepada perubahan iklim. Ini termasuklah pemuliharaan kawasan tadan air sebagai khazanah alam yang sangat penting dalam menjamin sumber air negara.